Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Kenapa Najib terus dizalimi? Tanya MKT UMNO. Kuala Lumpur, Datu Puan Zarkasi hairan apabila 1MDB meneruskan saman sivil terhadap Datu Seri Najib Razak dengan menuntut ganti rugi AS 8 bilion dolar daripada bekas Perdana Menteri itu. Ahli MKT UMNO itu berkata perkara tersebut pelik kerana berdasarkan jawapan daripada Kementerian Kewangan di Dewan Rakyat bahawa 1MDB telah mendapat balik asetnya bernilai RM41.5 juta. Saman ini dimulakan masa Muhyiddin jadi PM tahun 2020. Kini saman itu diteruskan juga seperti mana fidafit yang dikemukakan di mahkamah pada 23 Mei 2023. Tetapi hairan kenapa dana RM114 juta yang Mahkamah Tinggi putuskan dipulangkan kepada akaun Najib kerana ia milik UMNO dimasukkan juga dalam saman ini.